Satu, dua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di partai pertama ada Satria yang berpasangan dengan Asau yang akan melawan pasangan Uji Agung. Dua kosong. Kita bicara. Satu sama. Dua satu. Dua satu. Tiga satu. Satu tiga. Satu tiga. Dua tiga. Tiga dua. Empat dua. Empat dua. Lima dua. Dua lima. Lima dua. Enam dua. Nurut. Dua enam. Tiga enam. Empat enam. Enam empat. Empat enam. Enam empat. Tujuh empat. Delapan empat. Delapan empat. Sembilan empat. Empat sembilan. Sembilan empat. Empat sembilan. Sembilan.
69 96 106 6 10 7 10 8 10 9 10 10 sama 11 10 10 11 11 sama 12 11 13 11 next point 14 11 game point set pertama dimenangkan pasangan Rujahan dengan skor 15-10. Game kedua 15-11. 11-15. 16 12 17 12 18 12 19 12 20 12 21 12 22 12 23 12 23 12 12 23 13 23 14 23 23 14 23 14
14 23 15 23. Dua puluh empat enam belas. 16 24. 17 24. 18 24. 19 24. 24 sama. 25 24. 26 24. 27 24 24 27 24 27 25 27 26 27. 27 sama. 27 sama. 28 27. 28 27. 27 28. 28 sama. 29 28 29. Di belakang pasangan Satria Asal yang skor 30 28.